เล่นน่ะ
sampun terakhir lagi. Ini senar. Ramlah ni. Ni ke apa mesti ram? Maya bang ni. Thank you.
Anu ni kan? Kan minyak rambut ni kan ada apa? Pomade ni. Pomade. Sekarang ni orang. Tuh minyak rambut itu pomade. Mak minyak rambut tu mak. Dari teman minyak rambut. Betul. Betul. Minyak rambut ni tu. Ada. Bus lah. Bus apa yang bincok? Oh, pakaian tu ada. Kau ni, kau ni, kau. Ada tu sih. Kalang kalang tarik terus masuk tiga masuk dekat go santai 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 balu buka buka gini apa mana kan korban gini semua boleh kan kau kau lagi tarik tarik kau dah si gini kemen di nas ini nak masuk kan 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 Pak tu yang orang jemput berasi. Kamu biasa, penting lah yang biasa. Ini begini. Kaman biasa. Kenahan ling ulu ring ada dadah nggih ampun oh ampun Thank you.
¡Gracias!
Thank you.
ข้าวนข้าวปุ้นข้าวปุ้นนักหลังนะซึ่งมาบาดที่นี่มาเลยบอสจะหาหนูอมบันทึกมามุ้ยลาเรนจิ้วดูดูล้อมจะผ่านเชื้อมาผ่านดิเฮ้ผูกกันจะจะบ้านเนาะยังไงเพื่อนเข้าไม่เข้าไม่ได้ก็เชื่อเรื่องนั้นเรื่องต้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 องOh man.
มาบ่มาดูดูดูดูโอ้ยดูยังตับสมุดยังยังบูตับนี่ก็ตับยังบูตันตับ
sami-sami jadi siang ya. Kristalan sang sami sangat berarti. Balik jebol disambut bubun dikau bunuhan. Ini tentu dikau pinahan dua campuran kutang. Ini koper dikau ikut bunuh bos. Terus dikau menang telur. Ini semua. Ini dulu semua. Ini tentu. Kupon tiga ekor ni, kena sami ni. Tapi dia kena hari tu kan dia udah lagi. Nyanam, kena punungi jam 12 malam. Niki ketika sempat solat, dia kata.